Hari ini aku review satu produk dan sangat syokkan kepada korang yang baru berjinak-jinak mau buat video. Wajib ada benda ni. Tak mahal guys, benda ni sangat murah dan berkualiti. Tengok aku tekan sampai 112, dia maintain kekal steady. Mula-mula aku risau jugalah kalau handphone aku ni akan jatuh kan, time-time laju macam ni mesti pecah berderai semuanya. Tapi selepas aku cuba, aku berpuas hati guys. Aku uji di bonggol-bonggol, memang tak jatuh, tak goyang, tak gegar guys. Barang murah, penghantaran pun percuma. Cek di beg kuning saya. Order sekarang.